بسم الله الرحمن الرحيم. Yah binti Isa. Beliau dilahirkan di kampung Bendang Segar, Pasir Mas, Kelantan pada 4 Mac 1955. Pendidikan awal beliau di Sekolah Rendah Bukit Ipoh, Batu Melintang, Jeli, Kelantan. Beliau menyambung pelajaran ke Sekolah Arab Pasir Mas, Kelantan. Beliau mula berkhidmat sebagai seorang guru pada 1 hari bulan 2, 1978, iaitu di sekolah SMU Arabiah Al-Sabirin Air Lanas, Jeli, Kelantan. Beliau berkhidmat di sekolah tersebut selama 25 tahun. Setelah itu, beliau berkhidmat pula di Ma'had Muhammadi Pasir Mas pada tahun 2005 hingga 2015, bersamaan 10 tahun. Beliau mendirikan rumah tangga Muhammad Saleh bin Muhammad Ali dan dikurniakan 4 orang puteri. Puteri pertamanya ialah Nurul Aini Wahidah yang sekarang berkhidmat sebagai jururawat di KPG Seremban, Negeri Sembilan dan telah mempunyai 2 orang cahaya mata. Puteri kedua beliau pula bernama Nur Farhana Khalidah berkhidmat sebagai guru sains di SMK Badak Bacu dan telah mempunyai 3 orang cahaya mata. Puteri ketiga beliau Nurul Fauhani dan berkhidmat sebagai eksekutif Telekom Bangsa Kuala Lumpur. Puteri bongsu beliau bernama Nurul Nazifah Zafira sekarang masih siswa Zah UiTM Perlis. Hari ini tak ada lagi puisi yang kutulis untukmu. Hari ini tiada lagi kata-kata indah yang kuungkapkan padamu. Semua terdiam. Hanya air mata yang mengalir di pipimu. Oh ustazah, hapuslah air matamu, ku tak sanggup melihat semua itu. Sungguh kami menyayangimu. Padamu ku ucapkan 1 juta terima kasih. Karenamu tinggalkan kenangan yang tak terhapuskan. Kaulah penglipur hati di saat lara, di saat suka dan duka. 1 juta kenangan indah kala canda dan tawa. Aku belajar mengenai bahasa Arab. Kepadamu aku berlatih tentang asa. Kini kau berada di depan kami. Kau harus melangkah, meninggalkan kami untuk teruskan perjalananmu. Ku tak kuasa melihat semua ini.
Aku tak mampu melihat air matamu yang terus mengalir hingga luluhkan hatiku. Haruskah aku teteskan air mata ini? Haruskah aku peluk kau dan tak pernah kulepas lagi? Hanya kaulah teladanku. Mengapa ini semua begitu cepat berlalu? Sungguh begitu tulus kasihmu, begitu besar pengorbananmu terhadap agama. Akan kuingat pesanmu selamanya. Selamat bersara, wahai ustazah. Carikan